Erm um, ialah saya ditanya malah oleh rakan kabinet sendiri tau. Dia pun tengok dia kata peliklah dalam parti lain ataupun dalam sebelum-sebelum ini tak pernah berlaku contohnya seorang timbalan menteri seorang ahli parlimen. Kalau saya ambil contoh Akmal ada dekat depan ni kan. Seorang timbalan menteri dia ketua cabang PKR di JB daripada tahun 2014 Kemudian dia susun daripada JB itu kerusi kuat UMNO Sampai boleh ambil alih daripada Tan Sri Syarif Samad Yang tak pernah kalah semua hidup Majoriti RM50,000 ha. Sampailah dia jadi timbalan menteri Dan saya ingat sebagai timbalan menteri dia tak adalah cabuk sangat ya, Orang kenal nampaklah ada kesan saya tak pernah puji Akmal, saya terbuka. Kali ni, Ini ha, ni kali terbuka lah kan. Dia tak adalah cabuk sangat. Ada lagi timbalan menteri PKR yang lagi cabuk daripada dia. Hmm. Kan? Tapi tiba-tiba entah macam mana ada seorang budak yang kita tak pernah kenal yang dari segi kelayakannya dia pun tak ada kerja tetap. Kemudian ialah rekodnya tak ada, tapi dia boleh mengalahkan Akmal dalam keadaan Tim Akmal menang yang lain Jadi pola tu kan nampak Sama kalau Nick lagi teruk lah Dia dikalahkan oleh seorang profesional Tapi dia pelawak profesional <tik> Jadi macam mana kita nak jawabnya Orang kalau dalam parti Kita bolehlah bagi alasan dan sebagainya Jadi akhirnya Yang bermula di dalam Tanya-tanya um, dalam parti Kenapa perkara ini berlaku Kerana polanya ialah Sesiapa yang nampak um, sama ada mereka itu gaya politiknya sama pendekatan dengan saya ataupun pemikiran itu nampak pemikiran yang yang sealiran dengan saya tak kisahlah hebat macam mana pun semua kalah dalam keadaan yang pelik itu yang namanya keputusan pelik lah itu pun saya diam lagi saya tak jawab saya orang tanya saya kata tak apalah kita uruskan tapi Kebelakangan ini, sebahagian daripada budaya katil yang kita dah buang tu Dia kembali dalam parti tau Dia setiap hari akan ada berita ni wartawan-wartawan yang ada ni kan yang mendengar Dia mesti ada berita mengenai PKR Dari sumber yang tidak mahu dinamakan Sedari-sedari pernah tengok tak saya buat kenyataan akhbar kehentam orang Dari sumber yang tidak mahu dinamakan Saya kalau saya nak kata, saya kata direct lah jadi yang mengeluarkan berita sebab orang ramai dan juga wartawan dan media dia dalaman parti ni dia tak tahu. Dia tak tahu siapa yang sealiran dengan siapa. Siapa yang gaya dengan siapa. Jadi yang dok feed keluar ini untuk membina pola nasional. Sekarang ni kita tahulah pola nasionalnya kemuncaknya ialah Rafizi telah ditolak 100% oleh cabang-cabang dan parti Oleh sebab itu maka dia tak perlulah bertanding Ataupun yalah, saya ya. kalau orang lain Saya rasa orang lain dah kata tak apalah saya bercuti je lah lepas ini dah tak bertanding lah ha. Tapi saya rasa geng-geng ini dia dia underestimate lah kan saya saya faham semua yang berlaku jadi sebab itu pola itu memang telah disusun untuk membina naratif bahawa saudara Rafizi ditolak oleh hmm. uh, akar umbi, yang kemudian yeah. adalah masuk ramanan, cerita macam itu, masuk orang ni cerita macam itu, kan? Hmm. Um, jadi akhirnya um, naratif akhir yang yang saya rasa sekarang ini sedang berjalan ialah oleh kerana saya telah um, tidak mendapat sokongan, maka perlulah ada calon lain untuk menjadi timbalan presiden parti. Yang itu saya ingat Kita corner kot mana pun Kita bolehlah cakap macam mana pun Tapi rakyat memerhati perkembangan yang berlaku dalam tempoh satu bulan terakhir ini Kita tak boleh salahkan rakyat Kalau dia rasa ataupun anggota parti di bawah Kalau rasa memang itulah pola nasional dan naratif yang cuba dibina Yalah boleh kata semua yang dikaitkan dengan YB, tim YB ke semua kalah dekat cabang. Okey. Cuma YB kita panas